Caretaker Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Muhammad Nor's honorary rank as First Admiral of the Royal Malaysian Navy Reserve Force should be reviewed. Home Minister Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail said that Sanusi's recent remarks, which allegedly insulted Selangor royalty, justified the removal of his honorary rank. Saifuddin stressed this is particularly because Sanusi insulted His Majesty the Sultan of Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah, who is the Captain-in-Chief of the Royal Malaysian Navy. Manakala Sultan Selangor ni memang dia navy punya. Sultan Selangor tu. Jadi Datuk Sanusi dia kehormatnya bukan dia bukan tentera laut tapi dia dapat kehormat punya. Sultan Selangor tu adalah ketua dia. Tiba-tiba hang pihina kawan tu. Jadi saya ingat mungkin sampai masa ya. Angkatan tentera kita, majlis angkatan tentera ni. Majlis angkatan tentera semak balik ni. Hak kehormat untuk Sanusi mangkali sampai masa tarik balik lah. Cabut kot. Pasal tak hormat dengan Sultan Selangor. Ah.